Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini di sebelah kanan saya pasangan Depa Haji Asep, dan di sebelah kiri saya pasangan Iki Opin Haji Asep berbunyi satu para pin kosong sama. Pin Asep ini service open, Opin service kosong kosong. Servis kedua. Diksi servis. Servis over. Accept servis. Servis kedua. Servis kedua. Defensi servis. Satu kosong. Dua kosong. Dua kosong. 3-0 4-0 servis kedua. Lima kosong. Enam kosong. Servis kedua. Tidak. Dua. Tiga enam. Tiga servis. Servis. Di luar. Di servis. Ya. Lima enam. Lima. Enam sama. Servis kedua. Servis kedua. Depan servis. 86 servis kedua. Depan servis. 96. Sepuluh enam. Servis opik. Servis dua. Servis opik. Depan servis. Sebelas. Sebelas.
12 ya. Service 1-3 service 4-1 servis kedua depan servis 5-1 servis over Diki servis 2-5 6-2 7-2 5-7 6-7 7-7 sama 2-9 11-6
kedua. Servis kedua. Servis 12. Servis kedua. Depan servis. Servis sama. Opik servis. Servis. Depan servis. Servis dua. Servis kedua. Depan servis. Tiga belas sembilan. Next point. 9. Game point dimenangkan pasangan Depan Air.